Maths? Maths? Oh, kalau fokus mana ada buat koja ni, kena tengok depan. Angkat tangan, angkat tangan. Okey. Ha, okey, tengok, tengok, tengok. Ha, macam masuk kan. 6 15 18. Nak bahagi dengan berapa? 2. 2 tak boleh. Sebab apa? 15. Ha, sebab ada satu nombor ganjil kan. Ha, bagus yang depan ni. Kalau nak cepat pandai duduk depan. Tak cukup kerusi duduk bawah ni. Ha, okey, jadi kita bagi dengan 3. So 2 5 6. Boleh bagi lagi tak? Okey, ini bezanya dengan FSTB ya. Okey, sekarang ni 3-3 tak boleh dibahagi. Cari 2 yang boleh. Cari 2 yang boleh. 2 dengan berapa? Bahagi 2. Okey, 2 dengan 6 boleh ya. Okey. Tengok ya, JSTK ni 2 dengan 6 ni boleh. 5 je tak boleh kan? Okey, tulis. Bahagi dengan 2 sini. Sini. 1 sini. Turun sahaja 5. Sebab tak boleh 5 bagi 2 tak boleh, turunkan aja. Okey, 6 3. Boleh lagi tak? 3-3 tak boleh kan? Jadi GSTK bagi 6 15 dan 18 ialah kelas ialah mens. Ialah saya tak nak jawapan. Kau pun dengan apa belajar ilmu hitam ni? 3 kali. Ah, ha, baru kira berapa jawapannya? 945. Oi, 945 dia cakap. Ha? Cik, tengok kalkulator kamu ni jenis apa ni? Kecak ayam. Mana buat ni? Siap ada nombor. 9. Siapa kata 90 bangun? Siapa kata 90 bangun? Kamu kata berapa? Berapa kamu kata? Ya ke? Tengok. Ha, kamu bangun sebab apa? Ha, ingat tak tahu main bangun aja. Setengah orang lain bangun, dia bangun. Berapa? 90. 90. Ingat ya? Ingat. Ingat yang ini. Ha, yang ini baru ni. Kalau kalau ada 2 yang boleh dibahagi lagi, kita bahagikan. Max? Okey, habis. Harapnya fahamlah.